Jangan-jangan lah agresif sangat. Lahapnya. Sorry, sorry. Cuba agresif kenapa lah. So slow. I'm sorry. So slow. Kenapa, Zain? Hari ni kan hari Khamis malam Jumaat. Eh, hari sepi biru. Serius nak zenggara lagi? Kita zenggara lagi. FF, janganlah gelak. Zen je boleh gelak. FF, jangan agresif sangat. Dia gelak. FF, tiba-tiba suka je. Zen ada kurang kepanah garam. Aku macam sentuh periuk. Tak, korang. Korang bukan selalu ke dapat tengok perubahan garam macam tu?